Zlatováno, poslední rozběh dnešního dne ve finále Hníhošovicích a voda jde do stroja. Voda jde do stroja, 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9. 7. 8. 9